Pencegahan masalah pertumbuhan bermula dari awal kehamilan. Para ibu perlu mendapatkan pemeriksaan berkala di klinik kesihatan. Pengambilan makanan yang kaya dengan nutrien amat penting agar memastikan berat badan bersesuaian sepanjang kehamilan. Amalan menyusukan anak dengan susu ibu sahaja selama 6 bulan pertama mampu mencegah masalah pertumbuhan. Berikan makanan pelengkap kepada anak seawal usia 6 bulan di samping meneruskan penyusuan ibu sehingga anak berumur 2 tahun. Bawalah anak kita ke klinik berkala untuk pemeriksaan kesihatan penilaian pertumbuhan mereka. Sayangi anak kita dengan memberi perhatian kepada pertumbuhan mereka dengan gaya hidup yang sihat dan aktif. Jom jadi anak Malaysia yang tinggi, sihat selamanya. Assalamualaikum, selamat pagi semua. Kembali kita bersiaran dalam Facebook Live Nutritionist KKM. Hari ini kita bawakan tajuk perbincangan iaitu pandemik bukan penghalang berjaya menyusu. Apa ibu dan pasangan perlu tahu. Jadi untuk hari ini kita ada 3 orang panel khas yang kita jemput untuk sama-sama mengupas topik ini, di mana panel-panel ini bukannya individu yang asing bagi dunia penyusuan di Malaysia. Itu saya kenalkan panel yang pertama iaitu Dr. Ning Desianti, perunding laktasi, lactation consultant ya, dan juga volunteer dan juga trainer di Malaysian Breastfeeding Peer Counselor Association, seorang ibu kepada 4 orang anak, Dr. Ning Desianti. Dan yang kedua, Puan Vasumati, anak perempuan Subramaniam, juga bukan seorang yang asing dalam dunia penyusuan, ya, banyak membimbing para ibu bapa di luar sana, especially di Pulau Pinang, ya. Beliau seorang peer counselor Pulau Pinang yang mana telah lebih dari 10 tahun ya membantu ibu bapa untuk menyusu, dan juga sekarang sedang menyambung pelajaran dan PhD dalam social work, dan juga ibu kepada 3 orang anak yang semuanya berjaya disusukan. Dan panel kita yang juga tak kurang hebat dia ya, iaitu Puan Gina Yong. Ramai yang kenal Puan Gina Yong, ya, breastfeeding consultant dan juga founder untuk TIBAN ya, iaitu The Breastfeeding Advocates Network. Juga seorang ibu kepada 4 orang anak. Jadi kita jemput 3 orang panel kita untuk sama-sama kita hayati kupasan menarik pada hari ini. Okey, so tanpa buang masa lagi, saya terus kepada topik untuk kita kupas hari ini. Sebelum tu, seperti mana yang saya katakan tadi, kita sebenarnya kita punya diskusi hari ini lebih kepada membawa satu zone ya, di mana kita akan lihat kepada perspektif ibu semasa kehamilan, persediaan mereka ke arah penyusuan, dan apa yang kedua kita bawa perspektif of apakah persediaan seorang ibu dan juga pasangannya semasa proses kelahiran dan juga semasa berada di hospital, dalam tempoh confinement, dalam tempoh pembantang, dan seterusnya passing the confinement period, bagaimana harus persediaan ibu bapa tu untuk sustain the breastfeeding the breastfeeding in the family. So tanpa buang masa, saya pergi kepada soalan pertama lah ya. Okay, saya teruskan kepada Dr. Ning ya. Jadi saya rasa elok sebelum kita kupas mengenai apa persediaan ibu bapa untuk menyusukan anak, mari kita fahami dululah apa sebenarnya manfaat susu ibu. Jadi bolehkah kita dengar Dr. Ning mengenai kenapa pentingnya kita nak susukan anak dengan susu ibu, terutamanya semasa pandemik COVID-19 ni. Silakan Dr. Ning. Okey, terima kasih Puan Rasha. Secara amnya kita tahu manfaat penyusuan susu ibu ni bukan saja kepada bayi, tapi juga pada ibu, keluarga dan masyarakat. Penyusuan susu ibu kita tahu memang mengeratkan ikatan emosi antara ibu dan anak, dan ia mempunyai manfaat jangka pendek dan juga manfaat jangka panjang untuk kesihatan ibu. So hari ini saya akan fokuskan pada beberapa perkara saja yang berkaitan dengan pandemik COVID-19 ni. Pertama ialah kita sedia maklum susu ibu ni membekalkan nutrien yang penting untuk pertumbuhan dan perkembangan otak
serta badan perkembangan dan pertumbuhan badan bayi itu sendiri secara optimal. Dan bukan itu sahaja, susu ibu juga mengandungi nutrien dan faktor-faktor pencegah infeksi yang dapat melindungi bayi. Nah, faktor inilah yang sangat penting kerana dalam tahun pertama kehidupan seorang bayi, sistem imuniti bayi itu masih belum terbentuk dengan sempurna berbanding sistem imuniti kanak-kanak yang lebih besar ataupun malah sistem imuniti orang dewasa. Badan bayi singkatnya belum cukup kuat untuk melawan jangkitan dan akan mudah jatuh sakit sekiranya tidak dilindungi. So, salah satu usaha atau langkah terawal untuk melindungi bayi dan menguatkan sistem imunitinya adalah melalui penyusuan susu ibu. Mungkin ada para ibu di luar sana yang tanya, macam mana penyusuan susu ibu boleh melindungi bayi daripada jangkitan, kan? So kalau kita bayangkan sekarang ni kita ni sebenarnya banyak kuman. Kita tak nampak, banyak je kuman. Okay? So apabila ibu menyusu terdedah dengan kuman-kuman daripada persekitarannya atau dijangkiti oleh kuman tersebut, sel darah putih dalam badan ibu akan mula menghasilkan antibodi yang spesifik untuk melawan kuman tersebut untuk melindungi ibu. Okay? Dan sebahagian daripada sel darah putih dan antibodi daripada ibu ni akan dialirkan ke payudara dan dikeluarkan ke dalam susu ibu untuk melindungi bayi. Antibodi ini bukan sahaja bantu melindungi bayi daripada kuman yang spesifik tadi tu, yang tersebut tadi tu, tapi juga mencetus badan bayi untuk menghasilkan antibodinya sendiri. So this is another manfaat jangka panjang lah. Okay. Nah, kenaan dengan COVID, hasil kajian terkini terhadap ibu yang dijangkiti COVID ditemukan juga antibodi terhadap coronavirus ni dalam susu ibu. Dan kita tahu setakat ni kebanyakan bayi yang positif COVID biasanya mengalami simptom yang ringan atau tidak menunjukkan simptom sama sekali. Walau bagaimanapun, ada kajian yang menunjukkan kesan secara langsung penyusuan atau susu ibu melindungi bayi daripada jangkitan coronavirus ni masih belum muktamad lah. Maksudnya masih, the research is still going on. Right? So, mengapa penyusuan susu ibu ni masih relevan semasa pandemik ni? Kita faham masa dalam situasi COVID, jumlah kes yang mencanak naik, yang tinggi dah puan. Ya, betul. Risau tengok dia kan. Perhatian kita memang lebih tertumpu kepada COVID-19. Cara untuk melindungi bayi dan keluarga masyarakat sekitarnya daripada COVID-19 tu. Betul. Tapi kita perlu ingat, masih ada penyakit infeksi lain yang mudah dijangkiti bayi, seperti cirit-birit, sesema, jangkitan telinga dan jangkitan paru-paru. Penyusuan susu ibu melindungi bayi daripada semua penyakit infeksi ni. Bayangkan kalau bila bayi kita lebih sihat, kita tak perlu ke klinik, kita tak perlu ke hospital untuk dapat rawatan. Sekarang je trauma dah masa sekarang kan, nak keluar, nak pergi hospital, risau, nak keluar tu pun risau. Lepas tu nak cari klinik atau hospital yang bukan COVID pun mungkin kita akan fikir nak pergi ke mana kan. So pada saya lah, penyusuan susu ibu is something we can do to protect our children. Dan justru itu WHO dan Organisasi Kesihatan Seluruh Dunia menggalakkan penyusuan susu ini boleh diteruskan dengan mengambil beberapa langkah berjaga-jaga dan SOP tertentu. Selain tu, last but not least, saya rasa kita semua faham, kita semua maklum situasi COVID ni, semakin ramai keluarga yang hadapi kekangan kewangan, ada keluarga yang putus bekalan makanan. Jadi bagi keluarga-keluarga ini mungkin sukar untuk mereka menyediakan susu gantian atau susu formula bagi bayi mereka jika mereka tidak menyusukan anak. Kan kalau nak ikutkan, bila kita nak beri susu gantian, susu formula ni, kita perlu pertimbangkan 5 kriteria AFAS tu kan. So maksudnya kita perlu pertimbangkan adakah ia boleh diterima oleh bayi, boleh dilakukan, ada yang mampu diperolehi dan diteruskan sepanjang masa baby tu diperlukan susu, dan sama ada selamat berikan, ada air yang bersih kan, semua tu. So bekalan di sebaliknya, bekalan susu ibu ni sentiasa ada selagi mana ibu menyusu mengikut kehendak bayi, So susu ibu sahaja selama 6 bulan pertama ni memenuhi semua keperluan nutrien seperti yang kita bincangkan, kita sebutkan tadi, memenuhi keperluan fizikal dan emosi bayi. In fact, setelah 6 bulan
bila kita mula perkenalkan makanan pelengkap, susu ibu masih merupakan sumber tenaga dan nutrien yang penting untuk bayi lepas 6 hingga 20, sampai 24 bulan lah, 2 tahun kan. So pada saya penyusuan susu ibu ni boleh katakan jaminan makanan, food security untuk bayi dan mengurangkan risiko malnutrisi pada kanak-kanak di luar sana. Saya rasa itu saja respon saya untuk soalan tu. Okey, terima kasih banyak Dr. Ning untuk penjelasan tadi kenapa pentingnya nak susukan anak dengan susu ibu, terutama masa waktu COVID-19 ni. Okey, ibu-ibu di luar sana, manfaat penyusuan susu ibu ni banyak sangat ya. Jadi kita boleh ada sama-sama manfaat susu ibu sahaja pun boleh ya. Tapi itulah information tu ada available di mana-mana. Perlu update kita punya pengetahuan ya, dan juga kita perlu mantapkan lagi kita punya para ibu bapa, kefahaman ibu bapa tentang kenapa perlu susu ibu bukan susu lain ya. Alright. Okey. Untuk puan basuh ya, kita tahu ya, semua orang tahulah ya, badan ibu yang hamil ni dah mula ya membuat persiapan untuk menyusu ya, untuk anak yang akan bakal lahir ni lah. Jadi proses fisiologi ni kita tahu dia berlaku secara fitrah, memang akan berlaku ya. Once you are pregnant and then you be prepared, your body will prepare yourself to breastfeed. Jadi tapi oleh tu selalunya lah umumnya kebanyakan orang akan berpendapat, okey tak apa, menyusu tu bila lahir je anak pandailah dia nak menyusu kan. Macam tu ya, because of that fahaman yang difahami oleh masyarakat umum. Jadi apa pandangan puan basuh dalam perkara ni? Sebenarnya apa sebenarnya persediaan mental dan emosi wanita ibu hamil dan juga pasangan ya untuk mereka preparekan untuk mereka prepare menyusukan anak dengan susu ibu, terutamanya waktu pandemik COVID-19 ni. Puan basuh sila. Terima kasih Puan Rasha. Salam sejahtera kepada semua ahli panel dan juga mereka yang sedang menonton sesi ini. Puan Rasha memang tidak dapat dinafikan ramai yang berfikir ini merupakan satu proses yang akan berlaku secara automatik, dan ada juga yang segelintir yang fikir ini merupakan satu perkara macam mechanical. Ambil bayi, letak di payudara, baby akan minum susu, letak balik. Ramai yang beranggapan yang sedemikian. Ini adalah satu yang saya pelajari daripada pengalaman saya counselling para ibu. Sebab mereka rasakan kenapa bayi ini selalu menangis, minum susu tidur je lah kan. Jadi mereka tak faham bahawa perkara ini bukannya satu perkara yang mechanical. Saya rasa saya perlu beritahu satu kata mutiara daripada Laleh Celik yang sangat menarik. Saya personally suka kata mutiara ini mengatakan bahawa ia benar penyusuan susu ibu adalah secara semula jadi, tetapi ianya bukan seperti pernafasan di mana dia berlaku secara automatik selepas kita lahir, tetapi ianya seperti belajar berjalan. Dia perlukan masa dan skill untuk kita berjalan dengan lancar. Jadi kedua-duanya proses yang sama, semula jadi, tapi yang berjalan ni dia perlukan masa sedikit. So kita selalu akan gunakan ungkapan ini, breastfeeding is a informed knowledge and a learned behavior. It's a learned behavior. So jadi persiapan semasa hamil tu satu perkara yang paling penting yang perlu. Dan mungkin sebab tu kita hamil dalam tempoh 40 minggu, cukup untuk buat persediaan. Jadi saya akan nasihatkan para ibu, sekurang-kurangnya gunakan 30 minggu untuk belajar mengenai penyusuan. So, kenapa penyusuan? Kerana penyusuan merupakan perkara yang paling penting, number one factor selepas bayi dilahirkan. Keperluan yang lain orang lain boleh sediakan, tapi penyusuan ibu tu seorang saja yang boleh buat. Jadi seminggu sekali 30 minit untuk 30 minggu cukup untuk belajar mengenai semua aspek penyusuan. Jadi bila kita berbincang mengenai belajar mengenai penyusuan, itu merupakan faktor yang paling pertama. Jadi macam mana kita nak belajar? Dulu sebelum pandemik kita ada option, ada kelas antenatal, ada kelas breastfeeding, semuanya bersemuka. Sekarang bukan, perbezaannya semuanya atas talian.
ibu kena ambil inisiatif untuk cari di mana ada kelas-kelas ni dianjurkan di antara talian, dan luangkan sekurang-kurangnya masa untuk satu kelas belajar mengenai tips-tips yang penting untuk kamu teruskan penyusuan. Kalau nak bergantung kepada YouTube ataupun Google, boleh, tapi pastikan belajar daripada sumber-sumber yang boleh dipercayai. Jangan pergi kepada YouTube ataupun blog-blog yang dikendalikan oleh individu-individu tertentu dan mungkin ada maklumat di sana yang tak betul. Jadi pastikan pergi kepada sumber-sumber yang boleh it's a reliable resources. Jadi itu merupakan faktor yang pertama, belajar semasa hamil mengenai penyusuan. Yang kedua ialah build your network. Bila kita kata build your network ni, bukan ramai yang ingat build network ni mungkin selain untuk buat business kan. Actually untuk breastfeeding pun you kena build your network. Bila kita dah berhasrat untuk nak menyusukan, waktu hamil itulah merupakan waktu yang paling penting untuk kita build your network. So who should be in your network? First thing, bring your family members inside. Beritahu mereka bahawa kamu bercadang ataupun berhasrat untuk menyusu. Jadi mereka tahu, I want to breastfeed. Mereka faham. Yang kedua, dalam aspek building your network is dapatkan konteks, kontak sekurang-kurangnya seorang peer counselor ataupun counselor laktasi ataupun pakar laktasi. Cari mereka, bukan saja cari, save number mereka dalam telefon kamu dan pastikan kamu bicara ataupun bincang dengan mereka sekurang-kurangnya sekali. Kenapa perlu lakukan benda ni semasa hamil dan bukannya selepas melahirkan anak? Sebab bila kamu dah build network dengan seorang peer counselor ataupun pakar laktasi, kamu dah buat intro dengan dia. Saya tinggal di tempat ni, saya akan melahirkan bayi pada minggu ini, tarikh ni, saya berhasrat untuk menyusu dan sebagainya. So you are no more stranger untuk peer counselor tersebut. Dan bila masa kita ada problem, terus saja kita boleh panggil mereka dan boleh dapatkan bantuan immediately. Bayangkan lepas bersalin ada problem baru kita nak cari peer counselor, susah. Dan dalam waktu pandemik ini, nasihat saya ialah cari peer counselor yang tinggal setempat dengan kamu. Kenapa? Kalau cari peer counselor jauh-jauh, mungkin dia tak boleh datang ke rumah kamu. Jadi cari seorang yang tinggal setempatmu. Kalau diperlukan, mungkin mereka akan datang ke rumah sekiranya diperlukan. Katakanlah dah cari semua, tak dapat siapa pun. Satu sumber yang selalu kita tak guna ialah jururawat di klinik kesihatan. Semua jururawat di klinik kesihatan ibu dan anak, mereka telah dilatih. Jadi, mesti ada seorang jururawat yang pegang portfolio laktasi di klinik tersebut. Bila pergi untuk antenatal check up kamu, tolong ambil time sikit, tanya siapa jururawat di sini yang in charge untuk laktasi. Spend 1 or 2 minutes sembang dengan nurse tersebut. Jadi bila ada masalah nanti, boleh call klinik dan terus bercakap, boleh tak saya cakap dengan Puan Azlina contohnya. Jadi network ni sangat penting untuk kita menangani isu-isu yang mungkin kita akan hadapi semasa menyusu nanti. Yang ketiga ialah persediaan dari segi emosi, terutamanya dalam ketika pandemik ini. Dulu kita bersalin mungkin boleh balik kampung, kita akan ada mak datang tolong, mak mentua datang tolong. Kadang-kadang sekarang tak datang pun macam pertolongan juga sebab less people interfere. Tapi in some situation kita masih lagi perlukan. Jadi ada yang akan cari confinement lady, caretaker dan sebagainya. Tapi situasi sekarang agak mencabar. Tak ramai yang suka ataupun mereka rasa kurang selesa untuk datang buat. Ini menyebabkan ramai ibu terpaksa menguruskan pantang dia seorang diri. Tambah kalau ada abang kakak yang kena jaga sekali kan. So dari segi persiapan emosi itu sangat penting. Fahami bahawa ini adalah situasi yang bakal saya lalui. Ini merupakan cabaran yang mungkin saya hadapi. Jadi persediaan ini akan membantu kita bersedia secara emosi
untuk menghadapi apa jua masalah yang bakal kita hadapi nanti. Dan yang keempat ialah persediaan. Boleh kata bukan persediaan, tapi kena buat kerja rumah sikit. Kerja rumah ialah do your homework a little bit mengenai hospital yang bakal kamu akan bersalin. Kalau cadang nak bersalin di hospital kerajaan, memang penyusuan akan dibantu dan sebagainya, tapi fahami situasi sekarang. Kalau duduk di hospital 1 hari, 3 hari, mungkin tak ada siapa yang datang melawat kamu. Mungkin 3 hari tu kena makan makanan hospital. Sebab ada kes ibu menangis daripada hospital, Kak Wasu 3 hari saya tak lalu makan makanan hospital. No, you cannot cry. That is the situation. Bahawa kamu perlu menguruskan 3 hari itu seorang diri di hospital. Kalau cadang bersalin di hospital swasta, kerja rumah dia lebih sikit. Jadi kena pastikan bahawa sama ada hospital tersebut ialah breastfeeding friendly. Kalau bukan breastfeeding friendly, bincang dengan gynecologi kamu ataupun pediatrician di sana. Bagaimana penyusuan digalakkan di sini? Contohnya ada satu case yang saya handle, paras di mana ibu diwatkan dan nursery dia di different floor, paras 2 dan ground floor. Jadi ibu ni dalam ketika pandemik ini dia rasa kurang selesa turun naik sebab lift yang digunakan oleh orang ramai. So kena buat homework sikit. Bagaimana situasi hospital tersebut? Siapa nurse di sana yang boleh membantu? Di mana nursery? Adakah bayi akan dibawa kepada kamu ataupun kamu kena turun pergi menyusu? Jadi persediaan yang kecil-kecil macam ni dalam 4 faktor yang saya senaraikan tadi akan memberi kita keyakinan sekiranya saya hadapi sebarang masalah, this is how I will be able to handle it. So that's all, Puan Rasha. Okey, terima kasih Puan Wasu berkenaan dengan persediaan tadi. Kalau kita tengok itu hanya surface saja ya Puan Wasu, Puan Gina, Dr. Ning. Sebenarnya preparation tu banyak yang nak kena buat ya, dari segi emosi, dari segi fizikalnya, nak kena buat homework ya, just to prepare ourselves ya, parents di luar sana untuk menyusu. Ya, okey. So kita pergi kepada soalan yang seterusnya kepada Puan Gina ya. Kita teruskan kepada Puan Gina. Okey, secara ideanya kita tahu kita tahu seorang ibu dan pasangan suaminya ya akan dapat sokongan, bimbingan daripada sekitaran hospital bersalin yang sekiranya tadi Puan Wasu kata hospital tu menyokong penyusuan ya. So jika hospital tu hospital rakan bayi, maka persekitarannya seharusnya menyokong kepada amalan penyusuan susu ibu ya. Yang mana daripada awal kemasukan ibu ke hospital sehinggalah bersalin dan sehinggalah ibu tu discharge daripada hospital ya. Mereka akan dibantu ya. Tetapi macam yang Puan Wasu pun dah buat bunga-bunga tadi sikit dalam penjelasan, dalam keadaan sekarang yang kita tahu hospital pun mengalami keadaan yang tenat ya dengan kekangan-kekangan yang ada sekarang. Jadi sebenarnya apa persiapan atau persediaan wanita hamil dan pasangan untuk bersedia dengan keadaan di mana persekitaran yang terhad tadi, dengan keadaan yang terhad yang saya sebutkan tadi. So mungkin Puan Gina. Alright. Thank you Puan Rasha. Hi, good morning everybody. Ya, seperti mana yang Puan Wasu tadi telah touch on ya, persiapan kita hamil 40 minggu kan. 40 weeks of preparation. Okay, some of us not so lucky, kita ada 36 minggu, 37 minggu saja. Tapi memang ada lebih daripada 30 minggu lah. As soon as you know you're pregnant, mungkin dalam bulan kedua you dah tahu you dah hamil. Okay, celebrate sekejap kan. Sangat-sangat gembira. Then of course you will announce to the entire world, oh I'm pregnant, I'm expecting a baby. And a lot of your friends will come in to give you advice. Am I right? Most of the time it's like that. That's what happened to me. I got a lot of advice. Orang-orang
datang kepada saya, congratulate saya kan, with all this advice, and I get very confused, very keliru lah yang mana advice saya sepatutnya follow, yang mana saya tak sepatutnya follow. But thank God today we have a lot of information on the internet, online and offline as well. But now with this COVID situation, of course, going online for information is one of the easiest and better things to do. Now, my suggestion is, so of course, listen to your friends. Kalau kamu nak jayakan penyusuan susu ibu, listen to your friends yang sudah berjaya menyusukan susu ibu kepada anak mereka. Okay, of course, listen and talk. Berbincanglah dengan kawan-kawan yang karib yang atau yang mungkin kawan baru yang mungkin you kenali yang sudah berjaya susukan susu ibu. Alright, and one of the most important things, the first like what Puan Wasu say, use at least 30 weeks. Use at least 30 weeks to learn more about breastfeeding, learn more about your baby, what is normal, what is not normal. One of the things that mothers and fathers, ya, ibu dan pasangannya, ibu dengan daddy, ya, selalu khawatir atau selalu bimbang ialah adakah anak saya normal. So you should take this opportunity, should take this time to learn what is normal and when you should seek help. All right. So learn about breastfeeding is very important. There's so many avenues that you can learn. A lot of it are free information, and if you want to, you can also get some paid information if you want to. Like for example, buy a book to read when you're at your antenatal checkup, right, with your nurses in the clinic, kesihatan. Make friends lah with the nurses. Not only the nurse laktasi, ya. Ya, seperti yang mana Puan Wasu kata, I think that it's okay to make friends with all the nurses as possible, because as many nurses friends as possible, when they see you and you're always there, you're always interested in your baby, you're always interested in your pregnancy, I guarantee you the nurses will be so happy to help you. They will be rushing to see you. They're, oh, you're here today, let's talk. Most of the nurses are like that because a lot of times nurses are very, very helpful and they want to share information. So use this special time, okay? Make friends with the nurses and talk to them and ask them as much information as possible. And then at the same time, you have to, of course, keep yourself healthy during semasa hamil kan. Kesihatan adalah amat mustahak, ya. Jaga kesihatan kita. Macam mana nak jaga kesihatan, ya, so that you are a healthy, active mother. When you give birth, bila beranak tu senang. Bila nak recover daripada delivery tu akan lebih sempurna. So we must remember to makan makanan yang seimbang. Okay, janganlah selalu makan kek saja, ya. Jangan selalu makan KFC saja, ya. Boleh makan, tapi pastikan yang lainnya seimbang, yang sehat. Okay. Then mestilah minum air yang banyak. Jangan minum Coca-Cola saja. Kalau nak minum, mengidam sangat nak minumlah. Okay, go ahead minum. Tapi pastikan yang lain minum banyak air, minum air yang baik, minum minuman yang berkhasiat, ya. Then of course you must keep yourself active. Aktif maknanya janganlah duduk rumah tengok Netflix saja atau duduk rumah tengok komputer saja, tak buat apa-apa pun, mesti jalan. Sekarang pun kalau walaupun SOP ketat, boleh jalan di keliling rumah, naik atas tangga, ya, cuci toilet pun boleh. Itu adalah senaman yang bagus, okay? You are pregnant, you bukan sakit. Okay, hamil bukan sakit. Hamil tu mesti juga remain active, okay, dengan exercise yang bagus, ya. Of course, you also have to think about what happened bila kalau saya selepas bersalin, saya tak boleh keluar rumah atau tak ada kereta atau tak seperti biasalah, tak senang saja nak keluar kan. You must plan your baby things properly. You have 30 hingga 40 minggu untuk plan barangan-barangan keperluan ibu dan bayi. So you can ask your friends, tak payah beli semuanya. You can ask your friends, boleh tak yang lama-lama bagi saya. So you can get all these things online now. You don't have to go shopping physically, yeah. So keep yourself healthy, keep yourself safe, yeah. And one of the safest place that you can be is in your own home.
duduklah di rumah baik-baik. Okay, janganlah jalan sini sana kan. So these are the things that you should know, and you also should know about how the SOP in the hospital is. Adakah suami dibenarkan masuk ke dalam ward labor? Mungkin tidak. Ada setengah hospital yang tak izinkan suami masuk. So maybe you actually ask the hospital, and then they say yes, husbands can come in, but mungkin SOP tukar pada last minute-nya, you don't know, and then suddenly they say that suami tak boleh masuk, and that akan it will impact your emotion. So mami and daddy, prepare lah kalau ini berlaku, apa yang saya akan lakukan. Okay, so it's a very good idea seperti mana yang Puan Wasu katakan tadi, build your network. Siapa yang saya boleh minta pertolongan dari? Kalau saya kekurangan diaper baby, siapa yang boleh tolong saya beli kalau saya tak dapatkan beli dari online? So all these are the things that you need to prepare for. And also during your confinement, kan, orang Cina kita ada 30 hari confinement, orang India dengan orang Melayu juga ada masa confinement mereka, berpantang dia. So masa pantang ini siapa yang boleh masak, siapa yang boleh tolong jaga baby, siapa yang boleh beli barang-barangan, ini semua harus di-prepare semasa hamil, bukan selepas delivery, So I think that is very important, because the more prepared you are, the easier you will get. Okay, persediaan yang lebih sempurna lah akan melincinkan perjalanan kamu sebagai seorang ibu dan bapa yang baru. So preparation is important, So, over to you, Rasha. Okey, terima kasih Puan Gina. Okey, tadi kita dah dengar satu slot babak bercerita tentang persediaan ibu dan juga pas menyusu semasa tempoh kehamilan. So kita break dulu panel kita, dan kita akan sambung nanti dengan fasa yang kedua, iaitu kelahiran dan juga confinement dan juga seterusnya. So kita break dulu, nanti kita sambung semula. Okey, jumpa lagi. Okey, selamat kembali kepada yang baru join Facebook bahagian pemakanan Nutritionist KKM. Sekarang kita sedang bersiaran untuk bercakap berkenaan dengan tajuk pandemik bukan penghalang berjaya menyusu, apa ibu pasangan perlu tahu. So tadi kita telah habis satu senario di mana kita dah dengar apa keperluan, persediaan fizikal, psikologi dan juga emosi ibu hamil dan juga pasangan, iaitu suami, dalam menjayakan hasrat untuk menyusukan anak selepas kelahiran. Jadi seterusnya kita akan bincang-bincang berkenaan dengan kelahiran dan juga tempoh pantang. Alright, jadi semua ketahui, semua dah umum, dah sedia maklum, kelahiran ni adalah satu proses yang berisiko, ada risiko, dan dalam keadaan COVID-19 ni pula kita lihat banyak memberi kesan, dalam setting hospital contohnya, dia telah memberi kesan kepada langkah-langkah yang dijalankan oleh sebuah hospital rakam bayi, ini kerana sesebuah hospital rakam bayi itu terpaksa tidak dapat mengamalkan polisi-polisi dan juga langkah-langkah yang termaktub dalam sebagai hospital rakam bayi, kerana mereka mahu mengurangkan risiko daripada ibu kepada bayinya. Jadi antara langkah yang mungkin mengalami sedikit hiccup sekarang ni ialah contoh langkah berkenaan dengan persentuhan kulit ke kulit sejurus selepas kelahiran, skin to skin, langkah untuk memulakan penyusuan seawal selepas kelahiran, dan juga langkah berkenaan dengan keberadaan ibu dan anak bersama, itu rumiin, dalam setting hospital. Juga kita juga tahu ada kekangan dari segi keadaan dalam peningkatan kes COVID-19, ada kekangan ward dan juga kekangan dari segi bilangan staff ataupun train staff dalam penyusuan dan sebagainya. So jadi sebenarnya
apa persediaan yang seharusnya di sebelah pihak pasangan ibu dan juga ibu dan juga pasangan ni perlu lakukan. Apa persediaan mereka yang nak menghadapi keadaan ini semasa di dalam hospital, apa cabaran dengan menyusukan anak selepas kelahiran dan sebagainya. Jadi bagaimana sebenarnya seorang ibu dan juga pasangan tu harus melihat perkara ni dan macam mana nak buat persiapan yang positif ke arah situasi ini. Silakan Dr. Ning, mungkin. Okey, baik, terima kasih Rasha. Kalau boleh saya nak elaborate sikit tentang point tu. Okey, bagi ibu bapa yang telah buat persediaan ni, yang telah baca, belajar tentang bagaimana nak mulakan penyusuan sejurus lepas kelahiran, mereka pasti berharap proses bersalin tu mudah dan lancar, bayi yang dilahirkan sihat dan terus langsung dapat menyusukan selepas bersalin lah kan. Tapi kadang-kala harapan kita tu tak sama dengan realiti dan tidak sama dengan pengalaman kita yang sebenar kan. Actually sebelum zaman COVID sekalipun, sebenarnya ibu bapa perlu bersedia juga dengan kemungkinan senario-senario seperti ini kan. So senario seperti contohnya, bayi tak dapat menyusu sejurus lepas kelahiran walaupun dah ada peluang untuk buat sentuhan kulit-kulit. Maksudnya dah memang dapat peluang sentuhan kulit-kulit, tapi for some reason or other baby tak dapat menyusu sejurus lepas kelahiran tersebut. Atau mungkin senario seperti keadaan kesihatan ibu atau kesihatan bayi yang tidak memungkinkan untuk memulakan penyusuan. Contoh, ibu dan bayi memerlukan immediate medical attention. For example, tekanan darah ibu terlampau tinggi dan mungkin bayi menghadapi masalah pernafasan, perlu pemantauan di NICU dan sebagainya. Of course ada juga situasi lain seperti yang dipengaruhi oleh faktor pengetahuan, sikap dan amalan sesetengah anggota kesihatan dan setengah hospital yang kurang mengamalkan BFHI ini kan. Nah, dengan keadaan COVID sekarang ada tambahan senario dan tambahan senario seperti ibu dan bayi mungkin suspek or confirm COVID dan perlu mengikuti protokol dan SOP yang sedia ada, dan kekangan anggota kesihatan dan hospital seperti yang dinyatakan oleh Puan Rasha tadilah. Saya ambil peluang ni untuk untuk mengakui perasaan kecewa, perasaan sedih yang dialami oleh pihak ibu bapa dan juga sebenarnya pihak anggota kesihatan, saya percaya, yang ingin membantu tapi keadaan tak memungkinkan. Right? Yes, I know it is frustrating. We know it's frustrating and it is demotivating, definitely. But some things are just beyond our control. Right? So, what can we do? Apa yang kita boleh buat ialah fokus untuk lakukan perkara yang kita mampu buat pada saat itu. Right? So pada ibu bapa, apa yang ibu bapa boleh lakukan? Kalau boleh saya nak cadangkan, sebelum bersalin, bincang kemungkinan senario ni berlaku bersama pasangan. I know it's not comfortable untuk discuss perkara yang tak berapa positif ni kan, tapi I think it is necessary. Perlu juga memang kita nak semuanya lancar. That's plan A. But what if plan B? Kan? Saya rasa kita perlu juga bersedia. Dan bila keadaan ni, perlu ingat kita dalam situasi COVID ni perlu sentiasa amalkan langkah-langkah berjaga, langkah-langkah SOP tu sebelum pegang bayi, menyusu atau memerah susu. Actually kalau ikutkan sebelum zaman COVID pun sebenarnya kita digalakkan sebelum pegang bayi, sebelum perah susu, cuci tangan, basuh tangan, bersihkan kan. Semua is actually the same, cuma intensified now. So you have to be more aware sekarang ni. So pastikan ibu pakai mask. Bayi jangan pakai mask ya. Tak boleh. Jadi bayi jangan pakai mask. So ibu yang pakai mask, basuh tangan sebelum dan selepas. Macam cakap tadi tu, pegang bayi, sebelum dan selepas nyusu, sebelum perah susu, bersihkan dan disinfeksi permukaan yang biasa disentuh. The standard procedures termasuk protokol lain yang berkaitan dengan situasi ibu dan bayi tersebut. Saya tak akan bahas ini in detail. I'm sure ada sesi lain untuk ni. Okay, so itu kedua. Ketiga, dapatkan bantuan dan sokongan. Tanya dan bincang dengan doktor dan nurse apa yang boleh ibu lakukan saat ini. Keep the communication open. Right? Dan tadi Puan Vasu sebut masa hamil, build your support network. Kenal pasti jaringan sokongan anda. This is the time, hubungi keluarga, rakan, pembimbing siapa saja in your support network tu.
talk to someone. Kadang kita bila fikiran kita risau, serabut kusut, kita tak tahu nak buat apa. But talking to someone helps sometimes just to clear your mind. Kan? Ya. Dan keempat, sekiranya ibu tak dapat menyusu sejurus selepas kelahiran, perah susu sebaik saja ibu rasa kuat atau bersedia. Okay? So, dan masih macam tadi kita cakap, pastikan kebersihan peralatan. Kita galakkan perah dengan tangan. Sebab kajian menunjukkan perah dengan tangan ni lebih berkesan, terutama untuk hari-hari awal lepas kelahiran. Kita tahu kolostrum tu pada mulanya, kolostrum atau susu awal pada mula keluar dalam jumlah yang sedikit dan pekat dan melekit macam tu kan. Jadi kalau kita guna pump, dia akan melekat pada corong pump tu sendiri. Okay. Perah, kita digalakkan perah 2-3 jam sekali untuk rangsang dan tingkatkan penghasilan susu. This is point ni adalah untuk kita protect breast milk supply kita lah. Dan just kalau ibu menggunakan pump, pastikan gunakan pump sendiri. Jangan kongsi dengan orang lain punya pump. Okay? Tidak digalakkan lah, apalagi dengan time COVID ni. So itu perah susu. Yang satu kena, dan poin yang penting juga yang biasa orang lepas pandang ialah penjagaan payudara. Okay. Selain kita nak perah susu secara berkala, ibu perlu juga jangkakan perubahan yang bakal dilalui, yang akan dialami oleh payudara tersebut. Okay. Contohnya macam pada hari pertama dan kedua, expect that your breast is going to be soft. Dia lembut. Dia belum, lepas bersalin tu payudara bukannya penuh dengan susu tiba-tiba macam tu. Tak, the first 2 days masih lembut. Tapi ingat, susu dah ada sejak second trimester lagi, sejak trimester kedua. Jadi kita kena terus perah untuk menggalakkan untuk keluarkan susu tu lah. Dan selepas hari ketiga, kita perlu jangkakan lebih banyak susu akan terhasil dan ibu akan rasa payudara tu tambah bengkak. Ini yang kita namakan bengkak susu ataupun breast engorgement. Kenapa kita perlu expect this to happen? Sebab ni satu yang fisiologi, yang naturally akan happen. Jadi bukan berlaku sebab lepas kena urut baru dia bengkak. Tak urut pun dia belakang berlaku juga. So jadi ibu perlu tahu kalau berlaku bengkak susu, which most probably memang akan berlaku, perlu tahu apa nak buat. Perlu perah, urut, tuam sejuk. Tuam sejuk bukan tuam panas. Kalau tengah bengkak tu tuam sejuk. Dan dapatkan bantuan jika terlalu bengkak, terlalu sakit dan susu tak keluar. Susu, bila breast engorge, susu tak keluar bukan berarti susu tak ada. Susu ada, tapi terlampau bengkak sampai dia tak boleh keluar. Kalau kita tak properly manage, itu akan mengganggu supply susu berikutnya. Okay? Dan seterusnya, sebaik saja ibu boleh bersama dengan bayi dan ibu ingin menyusukan bayi, mulakan dulu dengan sentuhan kulit ke kulit. Okay. Dan do lots and lots of cuddling. Right? Dapatkan bantuan jika bayi tu ada masalah untuk melekap ataupun ibu ada masalah untuk memposisikan, mencari posisi yang selesa lah. So proses untuk menyusu ibu walaupun buat kali pertama ni akan menjadi lebih mudah jika kita biasa buat skin to skin ni, dan tadi dengan amalan perahan tadi tu bekalan susu dah terhasil kan. Dan saya rasa satu poin saya yang terakhir ialah pesanan saya lah, pesanan peribadi saya pada ibu bapa sana, actually selama tempoh ibu dan bayi terpisah ataupun tak dapat menyusu, kita cenderung akan rasa tak terdaya. Kita akan rasa kecewa dan mungkin kita rasa macam stuck in that situation. Kita rasa we'll be like, we are in this situation forever. Ketahuilah tempoh ni insyaAllah adalah sementara. Sama ada tempoh quarantine 10 to 14 days, tempoh bayi di ward beberapa hari, beberapa minggu atau mungkin beberapa bulan, bergantung kepada situasi bayi tersebut. Selepas tempoh ni berakhir, ibu, bayi, ayah akan kembali bersama. So masih ada peluang untuk ibu menyusukan bayinya jika itu yang ibu inginkan. So sementara tunggu tempoh tu berakhir, jagalah kesihatan fizikal, jagalah kesihatan minda, tingkatkan dan lindungi bekalan susu tu, jaga kesihatan payudara dan bersiap sedia untuk memulakan menyusu selepas tempoh tersebut. Okey, baik. Cantik
kupasan Dr. Ning tadi dalam berkenaan dengan situasi sementara di hospital ya, sehingga ibu tu discharge daripada ataupun bayi itu discharge daripada hospital. Jadi di situ saya nampak poin yang mana para ibu bapa tu kena selalu re-energize the thinking, re-energize the action towards something yang positif kan, towards the negative or something yang kita tak expect tu ya, atau yang kita tak nak tadi tu. Okey, terus kepada Puan Gina. Kita tahu kan Puan Gina, sesungguhnya kalau seseorang ibu tu dia sangat bertuah lah ya, jika baru saja lahir anak dapat sokongan, dapat perhatian daripada semua orang berkenaan dengan keperluan diri dia semasa tempoh berpantang tu ya, ataupun masa confinement period tu, bermula daripada maksudnya keperluan dari segi makan minumnya, keperluan kebersihan dirinya, ada masa untuk rehat ya, ada masa untuk tidur yang cukup, ada diurut ya, masaj, kemudian mandi dan keperluan bayi, mandi bayi dan urus keperluan bayi tu ada dibantu ya. Ada orang yang datang bantu tunjuk ajar secara fizikal teknik menyusui, itu that is actually the ideal situation. Tapi dalam confinement period ya, lepas keluar dari hospital ni, tak semua orang ya dalam keadaan sekarang mampu dijaga oleh ahli keluarga. Mungkin terpaksa berseorangan tanpa pasangan untuk berpantang, mungkin terpaksa berseorangan dengan suami saja masa pantang, tak ada ahli keluarga yang lain ya. Tidak ada ibu bapa seperti biasanya, tidak boleh balik kampung, berpantang di kampung contohnya ya. Mungkin tak dapat perkhidmatan confinement lady yang boleh datang ke rumah ya. Ada orang jagakan tempoh pantang ya. Kemudian mungkin tak ada kemampuan ataupun there's a limitation, tak boleh pergi berpantang di confinement center ya, dalam keadaan COVID ni contohnya lah, dengan kita tahu dengan situasi pelaksanaan PKP-nya ya, dengan pelaksanaan SOP dan sebagainya. Jadi Puan Gina sebagai seorang pembimbing laktasi dan individu yang personally berjaya lah menguruskan confinement center yang saya tahu sangat menyokong dan melindungi penyusuan ibu, you protect breastfeeding so much Puan Gina. So apa pesanan Puan Gina kepada pasangan suami isteri di luar sana mengenai bagaimana tempoh berpantang tu harus kita urus ya, supaya proses penyusuan itu berjalan lancar dan mesra kepada ibu, kepada pasangannya dan kepada seluruh ahli keluarga. Silakan Puan Gina. Thank you for the question. First of all, I really pray that ibu bapa yang baru ni akan dapat pertolongan yang secukupnya lah. I really pray that you are not berseorangan, that tanpa suami atau tanpa ibu bapa, nenek dan datuk yang boleh tolong lah, keluarga lain. I really pray that will not happen to you. I really pray that you will at least have your husband or somebody else who can help you, yeah. But I know that sometimes in this situation, I've heard of cases, a few people have actually told me that this new mother is alone, the husband is separated and cannot come back from another state because he was working and then PKP happened and then he can't come back at all. So what this mother did when she actually asked online, what can I do? A lot of people came in to help her. People sent her food, people sent her diapers, people sent her clothes, that we have a community. I believe that if you ask for help, we will have a community to be able to and then we find people who are closest to her if possible, to go and help her. But of course everybody is afraid now COVID, it's like it's in the air, you letak jari di luar rumah saja you pun takut kena COVID. But again, thankfully ramai juga yang ada pengetahuan bahawa taklah setakat situ macam tu kan, as long as you follow SOP, you pakai mask, you sanitize as much as you can, So first of all, you have to build your network, like what Puan Wasu just said just now. That is actually very, very important. Building your network while you are pregnant. I know ada orang yang shy sikit, mereka tak pandai berkawan katanya, okay? Tapi sekarang mami daddy, you nak jadi mami daddy yang baru kan, you ada baby datang, you have a new baby coming in, you need to think about your new baby.
So maybe you are the type who doesn't like to ask for help from other people. Maybe you're feeling like I don't want to disturb other people, but for the sake of your baby, you have to build your network. And depending on where you're staying, if your neighbor, just tell your neighbor, I'm pregnant. Just make friends with your neighbor, whoever you are, or online friends. Okay, don't be alone. Don't be a loner. I think it's very, very important. Then, if you have support from your family and friends, that's very, very good. Now, this is also to mothers who really, really wants to breastfeed. And fathers, mommy, you must have a very strong conviction that breastfeeding is indeed the best, and that almost all mothers, 99.9% mothers, can breastfeed successfully. Yeah. So in order to have this conviction, what must you do? You must have information. You must have knowledge. All right. So for example, all of you have actually gone for SPM, right? You can't just go for SPM blur. We're losing Puan Gina. Mommy must have the information and knowledge. Daddy must have it too. Daddy must also know why and how to make it successful. And if very possible, please involve the rest of the family. Orang yang menjaga kamu, terutamanya nenek dan datuk sometimes. Okay? Know what to expect, especially in the first few days, like what Dr. Ning has already shared. One of the things that you will face is that baby will cry. And then when baby cry, itu nenek datuk datanglah kata, tak cukup susu ke? Kenapa nangis ni? Baru saja bagi susu, sekarang nangis dah. So you have to understand why baby cry. Okay? And you also have to understand something about jaundice. What is jaundice? Kuning, yeah? What is the good level, what is normal level, and what's the level that you need help. This, the doctors and the nurses in the hospital you. But let's say you are alone at home, you're not sure, there's something called video. Okay, you can ask for video help. You can call your friend with a video, and then you can show. Even a lot of breastfeeding counselors are out there. There's so many people who are willing to help you, okay? Especially breastfeeding counselors who are out there, peer counselors who are out there. All you have to do is ask. We do not know who you are, so you can just put a message out and say, please help me. And I can guarantee you a lot video consultation to help you to see whether your baby is latching properly, the way you're carrying your baby is okay, the skin to skin, the chest to chest, the way your baby's mouth is like latching onto the breast, is it correct, checking your baby overall, even checking your babies for jaundice, and being able to tell you, yes mommy, you should go to the hospital immediately, or your baby's jaundice is normal, your baby poo and pee pattern is normal. Know exactly what is normal, and then when to go for help. And sometimes, yes, keliru kan, not really sure. That is why the breastfeeding peer counselors and breastfeeding counselors are here to help you, and that's very, very important. Yeah, understand exactly how much milk your baby needs. Your baby needs very, very little milk, but your baby needs a lot of cuddling. They need very little milk. They need to drink milk, of course. They need to suck. They need to feed. All right. Looking at the pee and the poo and the way they suck, you know exactly how much, whether your baby has enough. But one thing they are always lacking, that a lot of mothers and fathers and grandmothers and grandfathers forget, is that this baby need a lot of caring and cuddling. So understand that your baby really needs you, especially in the first 1 month. So if you have this knowledge, you have this information, you have this preparation, this is how my baby is, this is normal, and you are willing to carry your baby as much as possible, because when you carry your baby as much as possible, just like what Dr. Ning said, you will increase your milk supply, and then you will also increase your oxytocin. And when oxytocin is a hormone, it's called love hormone, a happy hormone, and when oxytocin is increased, you will feel better daripada segi mental as well. Okay, you won't fall into depression. With all this, you will be able to think and react positively. That's very important, the word positive here. So all these are very important, information and knowledge of exactly what to do. And you rope in the grandma and the grandfather to tell them this is normal. Mommy, you can tell your grandma, your own mom or your dad, and say, Mom, Dad, what I need from you is to support me.
please understand, baby will cry. And every time baby cry, please don't tell me I don't have milk. Baby, I have milk. So you must have that strong conviction, and you must know exactly what are your facts, what are the knowledge that you have. And then you tell the grandparents. Now, sometimes it's difficult to talk to your own mother and your own father. What you can do, send them for class. So many free classes. Tell while you're pregnant, hopefully tell your mother, you're going to be a grandma soon. Come, let's attend class together. Asking the grandfather to attend class, a lot of time the grandfather say, tak mau lah tengok orang punya breast kan. But you said there's a lot of good scientific, good information where the breast is not all the time exposed, really good information for grandparents to attend as well. Now, if you are having a confinement lady come to your home, you may want, if you want to, you can ask the confinement lady to do a COVID test before coming to your home. That's a good idea. Pay for her COVID test, so that you have peace of mind knowing that this confinement lady is okay. Now, another point, one of the last point I want to share is we are always very dependent on other people to do things for us, right? Now you're going to be a mommy, you're going to be a daddy. You, of course, need some help from outside, but I think the most person that you can rely on is each other. Mommy to rely on daddy, daddy to rely on mommy, that both of you are the support for each other. One of the things that a lot of people that I know, they feel very helpless when they are susu bengkak, when the breast is engorged, they do not know what to do. And I tell them, massage your breast. How to massage? So your hands are the most powerful tools here, all right? Learn to use your own hands. Learn the technique of breast massage yourself. You don't have to depend on another person. Now, when COVID is over, you want to call a massage lady in, go ahead. But while COVID is still going on with all this PKP and the SOP and all the stuff, learn to depend on each other. Daddy, you learn to breast massage too if you can. And daddy, you learn how to do more body massage. Your wife has gone through 40 weeks of pregnancy. You can do, not just be a sperm donor, right? What you can do is learn massage technique, shoulder, hand, leg massage. So these are all good preparation for you. Thank you. Okay, terima kasih Puan Gina. Very interesting. Sebenarnya kalau ada satu session macam mana nak jaga orang pantang dan kita bincang apa yang menjadi persekitaran yang mesra kepada bayi dan juga ibu dia tu supaya dia boleh menyusu dengan lancar. You can have like one day session for that as well. One whole day session tak cukup. One whole day session for that. Really kan? What's work, what doesn't work kan? So, tapi saya suka tadi ayat Puan Gina tadi, maksudnya empower ourselves, empower our partner kan, dan empower the whole family actually untuk bantu kita menyusukan anak, Alright. So tadi kita dah masuk zon masa kehamilan, kelahiran dan juga tempoh bersalin dalam tempoh confinement. So kita break dulu and then nanti kita akan bincang pula what's next, how to sustain breastfeeding. So nanti kita jumpa balik. Okey, semua kita kembali bersiaran. Sekarang kita sedang membincangkan berkenaan dengan persediaan ibu, bapa, ibu dan pasangan dalam usaha nak menyusukan anak. So tadi mula-mula kita dah bincang berkenaan preparation daripada kehamilan, kemudian kelahiran dan juga tempoh berpantang. Dan sekarang kita berada dalam satu zon yang mana everything was like kita dah breastfeed, sekarang, ataupun senario yang mana kita perlu sustain breastfeeding atau improve more breastfeeding kan session. So untuk ini Puan Baswi, yang kita tahu dalam keadaan sekarang semua ahli keluarga berada di rumah because of the PKP, Perintah Kawalan Pergerakan, dan ibu bapa saya percaya memang akan rasa terkejar-kejar, a little bit rasa terkejar-kejar every day sebab nak uruskan makan minum keluarga from early morning, from breakfast until night, all the supper, all the snacks sihat dan sebagainya. And at the same time ibu bapa terpaksa bekerja dari rumah, BDR, dan ada anak-anak yang di rumah yang terpaksa bersekolah secara online, and then how kita pun terpaksa sediakan anak-anak untuk belajar secara online, dan pada masa yang sama we have small kids to breastfeed, nak susukan anak pula. So jadi macam mana sebenarnya
ibu bapa, ibu dan bapa ya, saya bukan ibu ya, ibu dan bapa ni yang berada di rumah harus lakukan macam mana nak buat untuk uruskan semua perkara ni. It's about life balance during this pandemic COVID. So silakan Puan Wasu. Terima kasih Puan Rasha, betul. Dalam PKP ni tiba-tiba kita rasa banyaknya anak saya makan ni kan, seolah-olah hobi mereka ialah makan saja kan. Okey, untuk soalan tadi, sebenarnya kita tak boleh nak adakan satu formula yang tetap dan berikan sebagai cadangan kepada setiap ibu. We can't have a fixed formula to everyone out there. Kenapa? Sebab setiap individu berbeza, struktur keluarga dia berbeza, pekerjaan dia berbeza, sumber ekonomi dia berbeza. Jadi ini perlu diaturkan sebaik yang mungkin. Pendapat pertama saya ialah, ataupun cadangan saya yang pertama ialah dalam penyusuan sama ada pandemik ataupun bukan pandemik, make a realistic target. Target tu kena realistic. Bila kita sebut menyusu secara eksklusif sejarah 6 bulan dan menyusu sampai 2 tahun, selalunya ibu-ibu ni bila dia dengar, dia rasa ketar sikit tau. Dia rasa, boleh ke saya menyusu sampai 2 tahun? So ini seolah-olah kita bagi tahu budak yang baru masuk darjah 1, kita kata adik kena belajar betul-betul ni adik, nanti SPM kena dapat 10A baru dapat masuk universiti. Budak ni mesti tengok kita, dia tanya mama, mengira membaca pun tak tahu lagi ini nak cakap pasal SPM kan. So saya selalu cadangkan kepada para ibu bapa, make your realistic target. First thing, 2 minggu. Menyusu untuk 2 minggu yang pertama. Bila dah capai 2 minggu tu, push it to 1 month, 1 bulan. Lepas tu push it to 3 bulan. 6 bulan, 9, 12 bulan. Bila dah sampai 12 bulan, ibu tu sendiri dia tahu cara macam mana nak sustain dia punya breastfeeding. Ramai bila dalam 2 minggu ataupun 1 bulan yang pertama, bila ada hiccup dia sikit, mereka rasa mungkin saya tak boleh nak capai exclusive breastfeeding. Padahal cabaran tu boleh diatasi dan mereka boleh sambung menyusu. Dan berbalik kepada soalan yang sama tadi, saya selalunya akan pecahkan dia dalam 3 kategori. Preparation, persediaan. Kategori yang kedua ialah merujuk kepada tema Minggu Penyusuan tahun ini, shared responsibility, tanggungjawab bersama. Dan yang ketiga ialah ask for help. Jadi tahap satu ini ialah di mana kita in preparation stage, execution stage and the critical stage. So preparation stage ni kita dah kupas banyak dari segi persediaan mental, persiapan dari segi kelengkapan dan sebagainya. Itu adalah untuk memastikan selepas bersalin nanti kita akan proses tu licin sikit. Tapi benda ni dia macam kita buat ramalan soalan. Mungkin dia akan keluar, mungkin tak keluar. Tapi ia akan memastikan kita boleh menghadapi masalah dengan lebih confident. Jadi persediaan. Yang execution stage ni yang paling penting. Bila dalam execution stage ni, terutamanya dalam ketika pandemik ini, ada ibu yang bekerja dari rumah, ada ibu yang masih lagi pergi ke pejabat. Yang bekerja dari rumah, bila pantang, situasi dia berbeza. Bila habis maternity leave, dia kena sambung kerja, tapi bayi berada bersama. For some mothers, ada segelintir work from home ialah blessings from disguise sebab dia tak payah dah berpisah daripada bayi dia boleh terus menyusu, direct feeding dan sebagainya. Tapi ada segolongan ibu, bagi dia, kerja dia, nature of the job, susah sikit kalau bayi tu berada bersama dia. Jadi berbalik kepada persiapan tadi. Mungkin hantar kepada pengasuh. Sama juga, hantar kepada pengasuh, balik ke rumah, buat kerja. Ataupun nak ada caretaker. Dan situasi ini lebih mencabar bagi ibu-ibu yang ada abang kakak yang bersekolah dengan online kelas dia dan sebagainya kan. So saya rasa berbalik kepada tema Minggu Penyusuan, shared responsibility. Kenapa kita harus letakkan beban tugas penyusuan ataupun beban ini di atas bahu seorang ibu sahaja? Bukankah bayi itu membawa kebahagiaan kepada seluruh keluarga dan kesejahteraan bayi itu merupakan tanggungjawab bersama? Kalau ada abang, kakak, suami, agihkan tugas kepada mereka. Bagi kakak buat kerja sikit, abang buat kerja sikit. And then satu practical advice ialah
kita tak payah nak buktikan kepada sesiapa pun ialah kita adalah superwoman. We don't need to be perfect. We don't have to be showing to other people, look at me, I boleh uruskan segala-galanya, perfect everything. Tak ada pun orang nak bagi hadiah untuk kita kan. So bila dalam tempoh tu baru salin 2 bulan, 3 bulan, kakak tak siap kerja rumah sikit, abang ada assignment belum siap lagi, it's okay, take it easy, take it relax. Yang itu kita boleh uruskan kemudian. Sekarang kita fokus kepada bayi ini. Rumah tak kemas sikit, kain belum berlipat lagi, fine, it's okay. Let us be practical, be relax. Kita bagi priority keutamaan kepada apa yang perlu diberi keutamaan. Kenapa saya stres bahagian ini ialah inilah waktunya bila ada cabaran, ada ibu dia berhenti menyusu, dia depend kepada formula milk, dan dalam jangka panjang bila dia ada masalah untuk dari segi ekonomi untuk membeli susu formula dan sebagainya, kita dah mula lihat keadaan-keadaan yang sedih di mana mereka dah mula campur air beras, guna teh kosong, guna susu cekap Muhammad. Ini bukan zaman dulu ya, sekarang dah mula berlaku. Kenapa? Kerana penyusuan itu tidak diberi kepentingan, sama ada ibu tu tidak sedar ataupun ibu ni tidak diberi sokongan yang sepenuhnya. Jadi kalau zaman bukan pandemik pun kita selalu nasihatkan ibu-ibu, beritahu majikan kamu bahawa kamu perlukan masa dan ruang untuk peras susu, untuk simpan susu dan sebagainya. So walaupun bekerja dari rumah, masih lagi beritahu mereka. Kadang-kadang kita tak beritahu, mereka tak tahu yang ibu tu sebenarnya sedang menyusu. So it is just takes us to tell them, I need time, saya perlukan masa. Ada seorang kawan saya, dia off camera, dia off mic, dia peras susu. Jadi these are the challenges yang mereka go through. So practical help ini adalah dalam bahagian execution. So dari persediaan dah buat, execution dah buat, dalam execution ada cabaran lagi, rasa tertekan, you go for the next level, asking for help. Jangan rasa malu untuk minta bantuan. Kamu rasa tertekan dari segi emosi, ataupun kamu rasa penyusuan ni bukan atas track yang sepatutnya, ada masalah sedikit, ask for help. Sebenarnya orang Malaysia ni baik hati, baik sangat. Kamu ada tugas, tak jadi nak masak, mungkin 2 minggu ni ketat sangat schedule, ada baby, ada abang kakak nak jaga. You can ask someone in your block, kawasan perumahan, mungkin dalam blok yang kamu tinggal ada seseorang yang sedang mencari sumber pendapatan yang tambahan. Boleh tak masak untuk saya 2 minggu? Saya bayar kamu. Minta rasa tertekan secara emosi, call someone, kawan ke, sesiapa yang boleh dipercayai. In fact, peer counsellors pun boleh tolong. Sering kali saya sendiri pergi untuk bantu menyusu, akhirnya tengah buat counselling emotional. Jadi jangan rasa gusar ataupun malu untuk minta bantuan. So this is when you are dalam keadaan yang tenat, itu sajalah, minta pertolongan. Bagi saya selalu beritahu ibu-ibu, ini adalah bayi kamu, tanggungjawab kamu, azam dan tekad kamu itulah yang paling penting dalam menjayakan penyusuan. Jangan sekali-kali berhentikan penyusuan. 1 feeding, 2 feeding pun sambung menyusu, sebab penyusuan ini memberikan faedah yang banyak kepada bayi tersebut. Terutamanya dalam pandemik ini, bayi itu memerlukan imunisasi yang lebih. Itulah satu-satunya perlindungan yang holistik yang kita boleh bagi kepada bayi tersebut. Jadi as long as you ask for help, tahap yang ketiga, you will receive help. Tak ada seorang pun ibu saya rasa out there yang dia minta tolong, tak ada orang pergi tolong dia. Gina and Dr. Ning also have said it very beautifully, Cabaran ni hanya sementara saja. Kita boleh lalui cabaran tersebut dan sekiranya kita keep your heart open, asking for help,
we can together go through this beautifully. So back to you, Puan Rasha. Suka dengar, suka sangat dengar Puan Wasu share apa ni keadaan tu tadi kan. Saya tengok bila kita selalu sebut PKP kan, Perintah Kawalan Pergerakan, but saya selalu juga personally dan juga saya cakap dengan kawan-kawan saya terbalikkan perkataan PKP tu kepada peluang. You see, it's actually an opportunity berada di rumah bersama anak-anak. You can directly feed your child. Actually dengan cara tu you establish kan, because you tahu feeding cues and everything. That's actually peluang kepada everything. So tengok secara positif, dan saya suka juga cara bila kita bincangkan tentang life balance dalam keadaan tu tadi, kita juga nampak kita perlu untuk kita buat flexibility kan, not so rigid kan, everything must be A, B, C, D, but then flexible about it, and then kita akan adjust accordingly to our needs kan. Alright, cantik sekali Puan Wasu tadi, kupasan tadi. Okay, kita dengar pula berkenaan dengan it's a rule of breastfeeding. Saya rasa semua orang tahu kita pergi pada Dr. Ning, pada Dr. Ning. Kita tahu keadaan sekarang ada situasi di mana, bukan sekarang, memang dulu pun ada di mana situasi ibu tu terpaksa hentikan dulu penyusuan sementara. Terpaksa berhenti menyusu sekejap. Mungkin for many reason. Mungkin sebab kesihatan ibu tu yang tak mengizinkan, ibu sakit mungkin, atau bayi tu sakit mungkin sehingga dia tidak boleh disusukan, atau ibu tu tak boleh menyusukan, atau mungkin kerana medically reason, doktor advise untuk berhenti dulu menyusu, buat sementara, ataupun prosedur-prosedur hospital dan sebagainya yang kita bincang tadi. Tetapi dalam keadaan ni, bila ibu terpaksa berhenti sementara, is it possible to menyusu semula? Yes, it is. Tapi saya nak dengar Dr. Ning. Apa pesanan Dr. Ning kepada ibu bapa di luar sana yang berhasrat untuk menyusu ataupun menyusu semula selepas tergendala sebentar tu? Mungkin ada pesanan penting Dr. Ning nak highlightkan mengenai cara untuk kita teruskan penyusuan atau kekalkan bekalan penyusuan dalam keadaan ni. Dr. Ning. Okay, thanks Rasha. Kalau saya recap soalan ni, jadi senario dia ibu dan bayi dah kembali di rumah, dah dapat menyusu dengan lancar, tapi kemudian melalui situasi di mana ibu terpaksa berhentikan penyusuan for whatever reason, dan setelah setelah beberapa ketika terfikir, okay, I think dah ready dan ingin menyusukan semula. So betul kan? I think kalau pada saya, satu ialah, pesan saya ialah ketahui bahawa ada cara dan ada peluang untuk menyusukan bayi semula jika itu yang ibu inginkan. So the mom has to know why. Dia kena tetapkan niat dan dia kena fikir kenapa dia nak lakukan ini. So macam Puan Wasu cakap tadi, you have to have your intention. What's your intention and why? Itu akan membuat kita kuat dan strong bila kita hadapi cabaran kan. So tak adalah kalau ada cara fikir balik, kenapa saya nak buat ni dan itu akan make us push and motivate us to go on further. Walaupun okay tak apa, seminggu dulu kita tengok macam mana kan. So the short term macam tu. So itu satu, tahu bahawa ada cara dan ada peluang jika ibu inginkan. Dua, dan ketahui bahawa kilang susu ibu masih boleh beroperasi semula walaupun telah berhenti seketika. So cuma ibu perlu beri rangsangan semula pada payudara agar kilang susu ibu tu dapat mula menghasilkan semula susu ibu tu lah. So you're talking about konsep supply dan demand lah kat sini. So ringkasnya, kalau bila bayi menyusu atau ibu memerah susu, rangsangan pada payudara tu akan hantar signal ke otak ibu untuk menghasilkan susu. Semakin kerap rangsangan, semakin kerap demand, semakin banyaklah susu tu akan dihasilkan. So kekerapan rangsangan yang dianjurkan ialah sekerap bayi biasa menyusu lah. Tak kisah menyusu dengan cara apa pun, kebiasanya lebih kurang 8 hingga 12 kali atau lebih rata-rata dalam 2-3 jam sekali lah, lebih kurang. That's a rough guide kan. Dan perlu konsisten. Perlu konsisten
dan saya suka apa yang Puan Rasul cakap tu, bila nak buat konsisten, maybe make small goals, short term goals. Mungkin kalau sebelum ni tak pernah buat rangsangan, so mungkin dalam 2-3 hari ni buat target. Mungkin dalam target satu hari ni kita akan buat rangsangan 4-5 kali sehari. Buat tu je dulu, walaupun kita tahu target dia mungkin 8 hingga 12 kali ideally kan. So baru nak mula, kita buat dulu, set target 3-4 kali, 4-5 kali, kita pulang untuk beberapa hari supaya untuk biasakan rutin. Jadi kalau biasanya ada ibu-ibu dia semangat, boleh tu, saya akan buat 8 hingga 12 kali. Buat hari pertama jalan, hari kedua jalan, hari ketiga dah macam mana nak buat nak atur urus rumah tangga, nak faham lagi. Lepas tu dekat situ baru dia akan rasa, alah susahnya. So daripada 8 akan buat 4, lepas tu buat 1, kadang buat 8, kadang buat 3, dah tak konsisten. So sebaiknya kalau it depends on what sort of person you are. If you're really determined, you can do it, fine, as long as you're consistent. Tapi kalau macam kau rasa, okay, I think I'm the person yang I can do bertahap, silakan, buatlah bertahap. Okay, itu yang paling penting lah, konsisten tu, right? So poin yang ketiga itu tentang rangsangan tadi kan. Poin ketiga ialah kena ketahui ada cara untuk pujuk bayi kembali menyusu. Okay, kata kunci pujuk, jangan paksa. Okay, so jangan biar bayi tu lapar dengan harapan bayi tu akan mengalah dan akan menyusu di payudara. Okay. Kebanyakan kali bila ibu tu memang bersemangat nak menyusu, ibu tu akan berusaha untuk menyusu. Jadi kadang seolah-olah sedikit ke arah memaksa. Bayi tu dah menunjukkan tanda-tanda dah tak selesa dan menolak macam tu kan, dan ibu dengan semangatnya lebih mendakap bayi tu. Jadi kawasan payudara ni jadi kawasan macam medan perang. It's not a comfortable zone for both the mom and baby, right? So kata kunci jangan paksa, dan jangan dan it's not a good idea untuk biar bayi lapar. Tak apa, nanti dia lapar mesti dia akan mengalah. Setahu saya tak semua bayi akan mengalah, especially bayi yang very strong character, very determined character, they would not do that. Nangis, buatlah macam dia akan menangis, ibu yang mengalah, percayalah kan. So pada saya sementara menunggu tu, teruskan menyusu bayi seperti biasa. So if you're using bottle, maybe you may consider nak guna cara pemberian secara berdikit, pace feeding method. Mungkin consider bagi cup feeding ke, right? Yang mana what is doable for you. Dan jika bayi dah biasa dengan botol, like Puan Rasul cakap tadi, have realistic expectation. You cannot expect baby tu akan terus langsung boleh menyusu setelah berminggu-minggu ataupun berbulan-bulan guna botol. So pujuk bayi. Okay, banyakkan sentuhan kulit ke kulit. Enjoy the moment. No pressure to breastfeed. Put the baby on your chest. Just enjoy the moment. Jangan bila put the baby to the chest, dalam kepala tu, I must breastfeed. The target is breastfeed. No, you will not be enjoying the moment, right? So enjoy the moment. Be with your baby, right? So itu skin to skin. That's usually the first step lah. Dan kalau nak offer pelawar bayi menyusu, sebaiknya di luar waktu menyusu bila dia tak lapar. Bila dia lapar, yang itu memang by hook or by crook, I want milk. So nanti dia akan jadi medan perang tadi tu kan. Okay. So itu poin yang pasal perah susu, ikut tingkatkan pengasihan susu, pujuk bayi, dan again back, dapatkan bantuan, dapatkan sokongan. Okay, pada your support network, pembimbing, kaunselor penyusuan, dapatkan, baca kalau boleh cara-cara, I think sekarang ni banyak ada rujukan tentang macam mana nak pujuk bayi, susu semula. Okay, dan saya nak sampaikan, raikan setiap kejayaan walaupun sekecil mana pun. Celebrate progress no matter how small. So for example, kalau sebelum ni bayi tu baru nak letak kat dada je dia dah meronta-ronta. Tapi bila you dah buat secara konsisten, katakanlah bayi tu boleh bertahan dalam mungkin 5 minit, 2 minit. So that's a small progress.
That's a small progress for you. Mungkin alah sekejap je, tapi dari sebelum ni kan dia letak aje dah meronta-ronta dah menangis kan. Tapi sekarang dia dah boleh bertahan sampai 5 minit. That's good. Atau for example sebelum ni nak perah 1-2 kali pun susah. Tapi sekarang you dah dapat buat at least 2 kali consistently for beberapa hari. That's a progress. Kan? So mungkin kalau macam you want to nak fikir nak orang kata apa, nak ambil semangat lah kan, boleh ambil semangat dari ibu angkat yang menyusukan bayi mereka. Kebanyakan daripada mereka akan bermula dari zero, sifar, dan mula menghasilkan susu sedikit demi sedikit. Dan saya percaya kalau ibu yang berhenti penyusuan seketika ni mempunyai banyak, orang kata apa, lebih banyak kelebihan lah dalam hal ni. You are not starting from zero totally, right? So you're already there. You just have to push a bit more, kan? At least saya rasa saya suka nak pesan, be kind to yourself. Really be kind to yourself. Positive self-talk. Try not to be so hard on yourself. Positive self-talk tu melibatkan juga cara kita cakap dengan bayi, kan? Kalau bayi meronta, jangan cakap baby tak suka ya, mami jahat ya, mami tak erti ya, mami bodoh kan. Janganlah cakap macam tu. Baby tu tak, kalau baby tu cakap apa mami cakap ni, kan? Kalau there's another way to look at it. If let's say you're holding your baby and she's struggling, you cakap okay, I know mami tahu baby tak suka ni, mami pun tengah struggle. Jom kita lalui ni bersama-sama. Bantu mami ke, baby ke. That's one way for you to talk to calm yourself juga. Kadang-kadang bila baby tengah nangis tu, biasanya saya akan nampak ibu tu memang sangat tense, dia pegang, dia cuba tenangkan baby, tak boleh nak keluar kata-kata apa. Dan bila saya cakap, cuba cakap dengan baby, semua pandang saya macam muka blank. Nak cakap apa? Kata, cakap je apa yang dalam hati. Kata macam risau, mami nak, I want to give you the best. Mami nak buat yang terbaik, tapi mama tak tahu macam mana nak buat. Tolong mami ya, baby ya. You just talk it out, and when you listen to your self-talk, then insyaAllah it's going to help to calm you and calm your baby. Saya itu saja untuk setakat ni. Okey, tadi kita dengar apa yang sangat menarik. Doktor ni banyak bagi kata-kata mutiara ya, kata-kata semangat untuk ibu bapa di luar sana untuk terus menyusu. Tapi saya suka juga satu senario yang doktor ni cakap tadi, kilang susu boleh dibuka semula. Saya fikir, kan? So many shops out there, kilang sekarang ni ditutup buat sementara. So punya kilang susu pun boleh tutup dan buka semula ya. So ekonomi dia penyusuan betul kan? Dia macam dia juga apply economic punya principle. There's a demand and supply. So macam mana shops kilang tutup, so macam mana nak create balik that demand, and then macam mana nak make sure that supply ada. So sangat sinonim ya. Kilang susu boleh buka semula. Okay. Alright, okay, so terus pada soalan terakhir ya. Kita pergi pada soalan terakhir untuk puan yang mana kita nak tahu daripada Puan Gina. Tadi kita sebut pasal konsep ekonomi, konsep penyusuan. The first rule of penyusuan is demand and supply. Okay, so mungkin Puan Gina boleh kongsi sikit a part of that concept of demand and supply. Dah buat dah demand and supply ni, memang dah buat, tetapi ada tak lagi perkara yang kita boleh buat, ibu bapa boleh buat untuk tingkatkan atau bantu ibu untuk have a good supply. Okay, mungkin Okay. When you talk about bekalan susu yang bagus, bekalan good supply, now what do you mean by good supply? To some mothers, good supply means when I open my freezer, it must be full with frozen breast milk. Itulah good supply dia. Tapi from my perspective and only my perspective a good supply is cukup makan, cukup lah. Tak payah, dan dalam freezer you mungkin ada 10 paket untuk emergency supply. I think that's cukup kalau if you ask me. Sebab if don't forget mommy, even if you have to go to work, at work you are expected to continue to hand express or to pump your breast milk. So whatever milk, let's say your baby drinks up 3 packets of milk at the babysitter's place, at office you replenish lah the 3 packet, and then your freezer consistently ada 10 packet and then during weekend you spend more time with your baby skin to skin, and
direct latching, and a lot of mothers they find that bila weekend di latch sahaja, then on Monday they go back to work, dia punya susu yang dipumpnya kurang sikit. Kenapa ya? Sebab it means that actually you are normally producing, when you are pumping or hand expressing, you are actually oversupply. But when you direct latch sahaja atau direct feed sahaja masa weekend tu, your baby sucks and get enough. Itu adalah enough supply yang baby, yang demand supply itulah yang your baby demand and your supply meet. And then on Monday you realize that actually your baby don't really need so much milk, tapi so when you pump also kurang sikit, bukan kurang banyak, kurang sikit saja. And then you work on pumping and hand expressing again, then your milk maybe increase a little bit. Okay, so first of all, fix your expectation. Apakah supply yang kamu nak tu? Janganlah ikut-ikutkan orang yang di social media kalau kata, oh tengok freezer saya banyak sangat susu, saya rasa sangat gembira. Tapi ini akan mengecewakan ibu-ibu yang lain, because most of us, when I say most of us, I would say more than 90% of mummies, we produce about 3 to 5 ounce each time we pump. Tapi ada orang juga yang pump 10 ounce. Tapi itu adalah superhero, I won't call them superheroes. All mothers are superheroes, right? Those are extreme cases, those are extreme cases. But so mummies, you have to know your expectation. You have to know how much a mother can produce. Kilang pun ada, when you buka kilang pun untuk produce apa-apa bahan pun, you ada target dan you ada nombor yang kamu boleh, that means the quantity that you can supply, So if a kilang oversupply pun tak begitu banyak, tak begitu bagus kan. So one of the ways to, let's say you really want to just meningkatkan supply a little bit lah, or you want to maintain your supply, your good supply, of course taking care of yourself is very important, and we have mentioned it many times, physically and also mentally. Taking care of self, making sure that you are healthy both physically and mentally. Physical, senang saja, makan makanan yang seimbang, okay, juga makanlah makanan yang make you happy. No, for example, maybe potato chips makes you happy a little bit. Makanlah, tapi janganlah minum selalu. Okay, so make sure that the food that you eat, the drinks that you drink are healthy. Secondly is mental. The way you talk to yourself, like what Dr. Ning say, if you keep you have to keep your mindset very positive. I have milk, I can fulfill my baby's needs. My baby will grow up strong and happy on my milk. I'm a good mom, I'm a wonderful mom, and I do the best for my baby. I do the best, and my baby and I will grow, will learn together to get this breastfeeding successfully and well. So be kind to yourself, be kind to your baby, be kind to your husband, okay? And daddies, if you're listening in, okay, daddies, you need to be kind to your wife too, okay? And daddies, every single time if you look at your wife breastfeeding your baby, or when the baby is crying, please do not say, susukan lagi? You don't have enough milk ke? Allah, slap you. Okay. Every time, daddy, when you ever say that, every time you say that, you owe your wife a diamond ring, okay? Deal? Janji? So make sure that the words that come out of your mouth, and another thing, daddy, really ask you to do this, and mommy too, janganlah anggap kamu sebagai lembu. Okay, don't call yourself a cow. I've heard of a father who say, when I ask, hey, where's your wife? Oh, she's being a cow now. I'm like, what is that? Of course, I know you are joking, but this kind of joke can have, in a way, you may not understand it, you may not be aware of it, can have a rather negative impact to a mother. Because the mother may, let's say, sitting in the office, holding on to the breast pump and pumping her milk, and maybe that day she's a little bit stressed, and then a co-worker come in and just say, haha, you're moo-mooing again. And the mother might feel like, oh yeah, since I become a mother, I'm just a cow, trying to extract milk for my baby. So please, change that mindset, okay? You are a human mother. You are a great mother. You are a wonderful mother, and you are expressing milk for your baby. Because I love my baby so much, I want to do the best for my baby, and my best is good enough.
Okay, so jaga pemakanan, jaga psikologi, and also very important. This is something that I love from this live that we are doing, this Q&A that we are doing. I love what Puan Wasu always says. She says build a community, build your network. I think that's really important. So that actually, when you are sick and you are tired, when you ask your community for help, knowing that you have somebody to rely on, that knowledge is a positive knowledge. Be surprised, it will increase your breast milk. Okay, so we have talked about the economic part, the demand and supply. Sometimes even with demand and supply, with a lot of demand, somehow your supply seems to be still not so good. Baby wants milk, baby is crying for milk, let's say, but then you keep feeling that your milk is still not there yet. Okay, so in economy too, you have to do a little bit of marketing. Okay, how do you do marketing? In this case, hold your baby skin to skin, spend more time with your baby, spend maybe a breastfeeding vacation. Okay, on the whole day, do nothing at all except hold your baby to your chest. Biarlah baby main-main di dada, kan? Don't wait until your baby is hungry. Just put the baby to the breast. Keep talking to the baby. Keep telling them, "Mommy is available. Mommy is a buffet today. Isn't that fun?" Do a little bit of marketing to your baby and to your breast. So that, and because of this relaxed environment, watch Netflix, watch some comedy on Netflix or on TV3 or anything, or listen to good positive music. The relaxation will somehow, marketing dah done, all the products are there, buka kilang, jual, okay, and your milk will just flow out. Okay, make it a happy environment for yourself and your baby. So I think we have shared a lot, and that is just so much, but we would like to share a lot more, but I think I have to pass it back to Puan Rasha lah, ya. Okay, Puan Gina, thank you for that lovely words. And then ada juga, saya belajar banyak perkara ekonomi hari ni, so part of economic principle of demand and supply. Forgot about marketing. Lupa macam mana nak marketkan. So we have to do a marketing to our baby and to the breast as well, and marketing to the husband maybe. Alright. Yes. Yeah. So that prinsip kan. So okay, very nice. Kadang-kadang kita terpaksa letakkan sesuatu perkara tu not so much focus on the penyesuaian sahaja, mungkin kita letakkan dalam konteks yang macam tadilah kedai tutup kilang dan marketing and all that, and then mungkin itu yang akan start to our mind, and that would actually buatkan kita lebih banyak berfikir tentang how to jayakan penyusuan, macam mana nak jayakan penyusuan tu bersama, ya. Alright, so we have a very lovely session today dengan para panel kita, Dr. Ning, Puan Wasu dan Puan Gina. So we come to the end. So mungkin saya nak bagi sikit masa, peluang kepada mungkin Puan Wasu dahulu. Last word from you to end this session. You are muted, Puan Wasu. Terima kasih Puan Rasha. So memangnya satu sesi online yang sangat menarik dengan tips-tips yang paling praktikal untuk ibu-ibu di sana dipraktikan. Jadi from me, I would say dua perkara saja. Build your network. Bawa seberapa banyak orang di pihak kamu yang boleh membantu kamu dalam proses penyusuan. Dan yang kedua ialah bila benda ni tak jadi, ask for help. These two things. So you build your network and you ask for help. Surely you can do that. Dan paling penting sekali ialah azam kamu untuk menyusu. Yeah, that's from me. Okay, terima kasih Puan Wasu. Build your network, build your connection, ask for help, berazam. Alright, so Dr. Ning, your last words, kata-kata mutiara. Saya rasa saya setuju dengan yang identify a network, build a network, identify a network. Kalau boleh saya tambah, tetapkan niat, set your intention, tahu kenapa
apa tujuan, kenapa kita nak susukan bayi. Okay, itu yang akan, dan itu akan buat kita pegang. Kita akan pegang pada niat, kita akan pegang azam tu. Itu akan buat kita teruskan penyusuan bila kita hadapi cabaran. Dan juga macam rakan-rakan saya yang Puan Vasu dengan Gina banyak kongsikan tadi, buat persediaan dari segi fizikal, segi mental, dari segi psikologi, dari segi kesihatan. Banyak persediaan yang boleh kita buat selama 40 minggu bersalin tu. 40 minggu kehamilan. Dan have a plan, we have a plan A, but also perlu pertimbangkan juga plan B, plan C, just in case things don't go our way. Jadi itu saja. Okay, terima kasih Dr. Ning. And then last word from Puan Gina. Well, it has all been well said already. I think I just want to leave you with this reminder that mommy and daddy, you are the most important person to this baby. Your baby has no one else to rely on. If you, mommy and daddy, do not protect your baby, who will? Yeah, so by protecting your baby, what I meant was doing all that is necessary, all that is best for your baby. Yeah, and one of the most important thing that you can do even while you're pregnant, or even if you have already delivered, is to arm yourself with information and knowledge. Yeah, not arm yourself with information and knowledge. You must have a strong conviction of what you're doing for your baby. Yeah, tetapkan niat, and also again your community is very important. But out of everything else can fail you, but the thing that will never fail you is the both of you. Yeah, support of each other. You see, when you have a new baby, please remember this: the most important person in your life. Who do you think it is when you have a new baby? A lot of people will answer baby. Baby is the most important person now. I would disagree. The most important person in your life should be your spouse, should be the person next to you. Mommy, the most important person is your husband, and daddy, the most important person is your wife. If both of you support each other, if both of you learn this together, if both of you hold each other's hands and don't let go, and then both of you make the decision to do the best for your baby, I promise you one thing: you will be okay. You will really be okay. Okay, Puan Gina, thank you so much for that. Terharu saya dengar ya. She's touching the emotion, doing some marketing there to the husband out there. For the last word, thank you so much for the words. Okay, so sangat suka ya buat session hari ni sebab banyak sangat informasi dan juga perkara yang saya sendiri dapat, dan saya belajar daripada panel, dan saya belajar daripada situasi ni, dan saya juga percaya bahawa pendengar sana pun enjoy the session. So last word for me, saya nak sebutkan bahawa keputusan untuk menyusukan bayi ya atau tidak adalah satu keputusan pilihan peribadi seorang ibu dan juga pasangan dia. Jangan lupa, bukan keputusan seorang sahaja. Keputusan untuk menyusukan bayi atau tidak adalah keputusan peribadi seorang ibu dan juga seorang bapa, pasangannya. Namun saya sangat percaya bahawa dengan sedikit informasi tadi, sebenarnya sedikit saja informasi tadi tu, tetapi very fruitful. Saya pasti, dan saya sangat sarankanlah ya, para ibu bapa dan suami di luar sana perlu dapatkan lagi lebih banyak informasi mengenai manfaat susu ibu, amalan penyusuan susu ibu itu sendiri. Saya pasti ia akan jadi perangsang ya untuk para ibu dan bapa untuk buat keputusan yang bijak untuk menyusukan bayi anda dengan susu ibu. Jadi untuk itu saya juga suka kongsikan ya, bagi ibu-ibu yang memerlukan sokongan dan juga bantuan, boleh hubungi maklumat tentang tempat ataupun link yang kami akan sharekan nanti. Jadi saya doakan semua panel ya dan juga para ibu bapa akan sentiasa berada menyokong penyusuan susu ibu. Is our shared responsibility. So semoga ibu bapa berjaya menyusukan anak, dan
sehingga lain sesi. Sebelum itu untuk para pendengar ya, ikuti kami untuk info-info menarik tentang pemakanan dan juga penyusuan di media sosial Nutritionist KKM, dan jumpa lagi di lain sesi. Sehingga itu, Assalamualaikum, bye. Thank you.